Assalamualaikum guys. So welcome back to my channel. So hari ni macam biasalah, kita balik kerja terkandas. Okay, video untuk kali ni, malam ni aku plan aku nak buka motor LC tu. Sebab abang aku hantar LC, dia suruh aku overhaul motor dia, and then top set dia nak pakai balik, top set yang standard. Tak tahu motor dia standard ke tak. So kita tengok, kalau piston dia salah kita outspec lah. So kalau dia piston dia okey, then kita okey je lah. Tapi sekarang ni aku terkandas sikit dekat Shell Senawang, sebab nak balik daripada tempat kerja ni. Dah hujan lebat, tengok KL tu pun lebat lagi. So relax-relax dulu. So kalau sempat malam ni aku buka motor LC tu lah. Okay, so stay tune guys. Selamat Hari Raya. Okay guys, cover set dah siap cabut. Okay, so apa yang aku perasan, cover set dia ori lagi dah. Tak pernah tukar, inner semua ori. So mungkin tukar cover set je. So inner tak tukar, kita boleh repair. So macam ni nanti kita cuci balik. Cuci. Okay, lepas ni kita tukarkan minyak hitam. Lepas tu kita turun engine lah. Lah, kalau sempat buat malam ni, kita buat malam ni. Kalau tak, lain kali lah. Okay. Okay guys, finally dah dapat keluarkan. Okay, so blok dia calar lah, nampak tu. Calar atas bawah. Tu dia punya head, dia punya head okay je. Oh, jadi okay lah. Biasalah ni kotor. Cuma perasan dia dah start knocking. Motor ni dah start knocking sebab dia kacau piston ni. Nampak tu. Ni kesan knocking ni. Nampak mesti dekat situ. Lepas tu dia kena overhaul sebab kau tengok dia punya rod. Nampak tu. Nampak tak? Boleh goyang kiri kanan. Okay, so aku akan update dekat owner. Okay, aku suggest dia tukar lah, tukar spek. Kira up spek tapi tak besar sebab nak bawa balik kerja je. Lepas tu up spek, kita overhaul lah motor ni. Barang-barang lain macam
body tu semua nanti bersihkan. Lepas tu dia punya apa, pedal-pedal tu semua, mana yang kena tukar kita tukar, mana yang kita boleh restore kita restore je. Sebab yalah, modal pun tak keras. Okay, so kita buat mana yang mampu lah, sebab cover set pun nak tukar lagi semua. So tu je lah video untuk kali ni. So kita jumpa dekat next video. Nanti aku bawa engine ni pergi dekat bengkel kawan aku yang aku cakap tu. Alright, jumpa lagi. Assalamualaikum. Okay, korang yang belum subscribe tu, tolong tekan subscribe, share and like. Subscribe lah. So bolehlah, aku ada semangat nak buat video-video macam ni lagi. And okay, terima kasih. Assalamualaikum.